Tuan. Okey, jadi lorong A, lo akan makau bunga mengadana kawasan A, masjid A, masjid jamek ah, masjid jamek. Oh, masjid jamek. Bas lo kun masjid jamek A, kami akan tunggu ada Plaza Merdeka ni kan. Okey, bunga Plaza Merdeka tu, buat japah kawan lo, buat pinjam bateri. Hidup be audio dah perlu bateri. Jadi kami terpaksa tunggu Plaza Merdeka, jangan gig open aircon lah. Bas Plaza Merdeka tu kami akan kinan lah. Tunggu not eh. Tunggu kopi corner. Ma, tapi kopi corner dah lah tunggu samudera. Jadi samudera tu last kami pergi jenis lah. Eh, malam makau pinggan ke dah? Ah, ke dah. Mana bung burger ni dah? ABC. Buns, tu, Buns Burger Center. S tu, S pun tak. Bila kan? Buns, oh Buns apostrophe S. Oh, itu main pung. Roti, roti burger. Maksudnya, sugar bun eh? No lah. No, no, sugar. Bun. Roti. Dua lah kumpia, kumpia. Kumpia kah? Kumpia lah. Kumpia. Oh, kumpia. Kacau sikit, nak lah kucing. Yo, aduh kumpia lah dah. Kumpia apa lah? Bung burger dah. Bung burger. Bung, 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 Nama aku pesannya kau kan saya. Hai. Nampaknya ada hai. Giling dekat lah. Giling dekat untuk putih. Dah stream dia. Giling dekat untuk putih melah. Meta-meta. Bas. Sama-sama. Ini bebek-bebek lagi. Boleh atam, guna nama awak orang. Nama atam. Bawa gertak. Bawa gertak. Kau nak ada dengan dia? Dia boleh ke ya? Guna lah. Boleh ke? Boleh ke? Boleh ke? Lain daripada yang lain, mana? Apple, perang-perang. Perang-perang. Ada nggak ada? Ada nggak ada? Ada. Aduh. Bas kau jodohnya? Bas ya. Bas kau jodohnya? Dua kah? Dua. Dua. Bas kau jodohnya? Bas ya. Mega. Mega. Mesebak ke? Mesebak ke boh? Rambut tempat cantik. Cuma dia rambut cantik. Dia cantik dah. Dah lama kau. Bahaya lebat dah, kit lebat. Ish. Wah, no. Menurut kau. Bahaya lebat dia. Kita ada ha. Ipong dia tak. Ipong ah. Hehehe. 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 Ha? Nak biar scam ni macam mana? Hei, sorry lah. Dia saya scam. Saya scam? Saya scam dia. Saya nak scam saya. Apabila lo durian eh, benda eh,
Duk akan berubah 25 gig untuk RM60. Tapi dengan syarat telefon hanya RM199 dengan harga asal RM600. Apabila dipikirkan balik, apabila fikir mulik, RM60 toh. RM20 untuk untuk data, RM25, RM40 untuk telefon. Banyak kontrak dah selama 1 tahun baru mengenai mulai telefon untuk harga RM199. Apabila dikira semua, kira hudi, agak ada akan jadi RM400 untuk 1 tahun tambah RM199 umpama jam telefon RM600 agak pasaran. Boleh lah ni, boleh telefon aja. Umpama mau boleh telefon lah, data dia cuma mau melanggan mak. Sama mak data biasa. Rugi, rugi. Skema. Business lah. Business ni dah, business. Yo. Mau main bateri, ni kau play. Menasak, mana pasal bateri mah? Tapi susah tu mek lah. Kau suka game main bateri. Pasal bateri dah lagi atau mana? Haa, dah lah. Mudah faham lah. Mengah. Jauh skim pun mengah. Mengah. Mereka lah. Mereka lah. Walaupun ubat dah skim cepat kaya, mega kayaan. Noan dah lebih bang eh. SB contoh lah. SB noan. SB noan lah. SB noan. Simpanan lah. Simpanan lah. Ya lah, simpanan. Mohon ubat skim cepat kaya tau. Mereka lah. Jauh mak. Okay. Kau bekerja dia bagi kita. Dia tak bagi kita. Dia dia besok mari. Mari. Ha, mari. SOP. Makau gitu jadi kena makau dengan no ni. Negara masjid ya, masjid jamek tu. Pulau Makau tunggu Samudera. Okey, jadi pulau gi siang. Dia bapa nikon. Masjid Makau di tunggu no dah nah. Yang dapat lah. Lo negara ni. Okey. Corner. Okey. Masjid Makau kon kupai corner dah nah. Pulau ngan kupai corner lah rasa aku. Masjid Pulau Makau di tunggu Samudera. Jadi lau eh. Jadi malah kan pulau. Makau kungan masjid jamek. Tunggu dapat lah. Sama juga. Dah dah. Kaki apa dia ni? Dah. Cincin. Okay. Cun. Kaf. Jadi kita kungan. Oh, kita kungan. No, dah. Tak ada. Ini lantuk. Bahinan ini. Ya. Eh datang dah. Datang. Saya datang pia. Yo, waktu ini. Eh ini lah. Yo. Di Starbucks ya ada benar. Okay. Kenapa? Okey, maksud tu, kat sungai kopi openan. Ada pulau masa yang pasti boleh. Kat sungai. Nah, kita kira-kira kita kopi openan. Kopi openan lah. Dia jam tanah. Dia menyati ke? Betul ke? Betul tak? Bahaya. Ya. Suzuki. Okey, lurus gini lah. Duh. Duh satu kali ni dah. Satu kali ni. Masuk makan kinan. Ya, makan kinan. Ikat tu satu. Okey, kami makan kinan lah. Iyalah, no, itu batu nisan ke, ada gaya, no, motif dia. Tapi tu, boleh tahan lah. Wah, masjid butah tu. Wah, masjid butah tu. Up.
Dia tak nak sampai. Dia jadi tau dah. Jadi no eh. Jadi katun. Mana tu putih ke? Mana tu putih ke? Oh. Ya lah. Mana tu putih ke? Yes. Amang ada kena buka tu. Smart house. Okay, let's go. S. SB. SB. Yeah. Tunggu sahaja. Tunggu sen. Yep. Tengah lap tengah samudra ini. Okay. Dari kuning kan? Ya. Lebih dulu baik dia. Ubat ada pun tu yang agak. Ubat ada pun tu yang agak. Kau video ni kan? Jatuh? Aduh, baik. Udah canggih? Udah canggih ya? Udah canggih. Lama makan lagi. Ya. Ini mau dadik nanti ke? Oh, patutlah. Repot mau dadik. Tu hak kau faham. Yes. Sekarang kau hujan ni, tahu tak? Tu kau bigit lah. Tu lau kau ingat. Eh, bigit hujan ni mak. Dah mah. Mana ada? Mana? Okay, dia kena. Jatuh sekarang. Mana buat ketak? Mau kena mak gula sekali kan? Dia boleh lah. Boleh ke? Bukan tahu. Tapi malam kena kau dengan Nong eh. Ya, bos kau ngebitang kau tapi tidak boleh. Tidak. Kami kata kau tidak boleh. Tapi Lebih kan? Oh, no, discount dia. 50% discount dia. Mana dah? 3 day. Oh. RM50 kah? Oh, ya. Yang mana? Both away from home. Kalau kata jatuh sekarang. Eh. Tadi juga. Jatuh sekarang. Ada jatuh setengah. 50. Jatuh setengah. Mahal. Mahal. Mana ni? Ni nak kamus semua. Meh. Betul.
Yo, kau pergi sana. Dia nak nak mana discount.